Aduh. Hari ini kita nama suspek. Mabe lau. Lau kak yang ini bagi kita. Okay. Hari ni kita nak masak spaghetti carbonara yang paling simple, kiranya Italian carbonara yang betul-betul lah. Kira authentic lah. Selalu kan kita masak ada cream, ada mushroom lah, ada tomato, ada bawang putih semua, tapi ni tak payah. Oh ya. Kita guna telur. Bahan dia telur, minyak zaitun, butter, garam, parsley, sambal lada hitam dengan parmesan. Beef pepperoni. Okey, Kak Ayah pernah share resipi ni dekat Kak Ayah punya IGTV. Ramai orang try. So Kak Ayah rasa Kak Ayah perlu share juga lah kat YouTube. Kak Ayah dah siap tu ya. So Kak Ayah dah hampuk lah. Belum masak lagi ni. Tengok spaghetti kita rebus. Okay. Bila kita rebus spaghetti, kita kena bubur garam banyak. Jangan takut dah orang kata macam rasa air laut. Ataupun bila kita rasa macam rasanya baru dia betul. Baru dia bagi rasa serap semua. Okey, so kita tunggu dia lembut sikit. Okey. Okey, sementara tu kita nak potong bagi rasa. So kita potongkan halus. Baik. Tak payahlah halus-halus. Belah dua je sebenarnya. Kita cincang je lah macam ni. Banyak, lagi banyak, lagi sedap. Ni ada dua sekian ada tenang. Ada banyak. Kan? Banyak. Dekat-dekat. Ni ada saja. Kau daging salai pun boleh. Kan hari tu Kak Ayah tunjuk gulai lemak daging salai. Kan? Kak Ayah cakap boleh buat cincang nanti. Ya. Daging salai. Asalkan dia ada macam bau-bau smoky, bakar-bakar tu. Dia sesuai. Okay. So kita panaskan dulu minyak zaitun. Minyak zaitun ni tak kisahlah kita nak berbanyak ke, sikit ke. Sebabnya dia akan serap nanti kat dalam spaghetti. Okay. So Kak Ayah tambah sikit. Butter nak tambah lemak badan. Kan? Nak bagi rasa sebenarnya. Kita cairkan banyak butter. Banyak ya. Terbanyak ya. Tak apalah. Tak apa, kita buat sekali je tengah makan. Malam ni kita pergi gym bang. Tak boleh. Lepas ni kita pergi gym. Kita tunggu dia panas. Panas sekejap. Lepas ni kita masukkan pepperoni. Okay, dah berbunyi kan? Dengar bunyi tak? Bunyi tu kita masukkanlah pepperoni. Oh, kita masuk ni dulu. Kita kena goreng dia sampai dia. Kita goreng dulu ke? Kita tak balik kan? Nantilah. Tak saspen lah. Tak betul. So dia kena goreng sampai dia warna coklat. Nampak macam dah burn sikit lah. Okay, sementara tu kita nak pukul kita punya telur. Kita guna telur ya. Kita tak guna Krim, susu, tak. No. Kita guna telur je, telur. Tak adalah, kurang muak lah kan. Sekarang makan, apa tu ni? Carbonara tu memang muak sikit sebab dia very creamy je. Creamy kan selalu abang tak nak makan kan sebab creamy kan. So kita masukkan garam sikit kat sini. So Kak Ayah guna parsley yang kering. Sebenar-benarnya kena guna parsley. Tapi Italian parsley tau. Yang segar. Ataupun kita boleh tukar. Gantikan dengan daun ketumbar. Kak Ayah suka daun ketumbar tapi dah habis. Tahulah kan. Boleh nak masak. Tengok lampu tak air dah habis. Tapi kita boleh guna yang kering. Tak ada problem. Kita masuk serbuk lada hitam. Masuk dalam ni. Kacau-kacau sikit. Dia mesti masak sederak. Dah keluar terak. Nak kena masak sederak tau sebabnya spaghetti tu kena panas. Kalau masak dan guna spaghetti sejuk, tak jadi. Bau tak bang? Bau butter campur dengan minyak zaitun. Okey, telur ni kita pukul. Tiga biji telur.
Okey, belum lagi ni. Kita tunggu dia. Sekarang sekejap eh. Okey, tengok kita punya spaghetti dah nak masak. Kita tak naklah terlalu lembik ya sebab kita nak masuk dalam kuali. Okey. Nak masak lagi ni. Oh, okey. Okey, kita punya 3 quarter tu. Ah, kita punya apa nama ni bang? Pepperoni salami. Ah, pepperoni kita pun dah tengok dah warna lebih gelap. Ah, dah bau pun sedap. Alright. Okey. Jangan risau tau dengan minyak-minyak ni, tak apa. So kita akan mula-mula, wah nak senting tangan. Mula-mula kita masukkan spaghetti. Oh, sekarang kita nak buat. Okey. Okey. Jeng jeng jeng. Okey, spaghetti ni kena panas macam ni. So kita masukkan dalam. Oh, terus masuk. Masukkan dalam ni. Kak Yang buat satu bungkus ni ya sebab hari ni ada kawan Asma nak datang. So kita budak-budak ni senang je bagi spaghetti je. Selamat hidup. Selamat. Kan goreng mi kan ada yang tak suka. Jadi kita buat spaghetti. So senang kan macam ni? Masukkan semua. Api dia dah habis ke apa ni? Padam. Okey. Habis tak kan? Okay, kita kacau. Kacau. Merata. Lepas tu kita tuang aja. Oh, telur tadi. Tu telur tadi. Mana ada bang? Tuang je telur tadi. Dah dah. Tuang ya. Alright. Kita kena kacau. Kacau. Sebab kalau kita tak kacau laju-laju nanti dia jadi scrambled egg pula. Kita nak bagi mesra dengan tengok. Ni lah yang jadi macam dia punya dah jadi cream macam dia punya cookie, cream. Okey. Dah panas sangat kan? So kita dah kata macam ni, kita masukkan keju. Masukkan keju. Masuk sikit lagi parsley. Masuk sikit lagi lada hitam dan juga garam. Mana sedap nak pakai air garam? Mana sedap nak kacau. Dia kalau sedap, dia buat dia 3 kali tabur. Okay, kalau kita masak, ni Kak Ayah selalu ajar kan, kalau masak spaghetti, mesti ambil kuah dia. Sebab kuah ni ada kanji kan? Ini yang bagi sedap tau. Yang kita pergi toast lah semua. Nak bagi dia sedap dan juga dia macam dah, flavor dia dah ada situ kan. Kita kacau lagi. Tengok sedap bau dia. Kita perlahankan api. Tutup pun dah boleh dah ni. Tengok ya, minyak tadi pergi mana? Wah, cikgu lah kajar. So kita rasa tahap ni kita rasa, tak payah rasa, parmesan memang tak cukup ni. Aduh-aduh depan dah. Kena tambah satu round lagi. I think garam dah sebab parmesan ni masin. Tapi yang ni kena habiskan. Tapi dia rasa Italia. Kalau yang fresh lagi sedap. Ni pun okey, kita kacau. Nanti bila kita serve, kita letak kat dalam pinggan, kita boleh tabur lagi keju. So ini dah siap dah carbonara kita. Cuma bila kita kacau telur tu, kalau kita tak nak nampak lagi macam-macam ni tu, kena cepat dan api pecah sikit. Tapi ni okey lah. So dah siap dah spaghetti kita. Kita lepas ni kita plating. Alright. Okay, senang kan? Yeah, very Tak sampai setengah jam kot kan? Tak payah nak kupas bawang, tak payah nak potong tomato, tak payah nak potong mushroom. Nak beli krim yang mahal tu. Jadi ini dia spaghetti carbonara, Italian carbonara sebenarnya. Very authentic. Okay. Okay, dia spaghetti carbonara. Tabur lagi keju. Kalau rasa nak bubur minyak zaitun lagi pun tabur. Yes, so ini dia sekuali Kak Yang masak. So ini adalah untuk dihidangkan dekat kawan-kawan Asma nak datang. Okay, cuba tau sebab senang sangat dan rasa dia mesti macam kita rasa macam
sedapnya macam tu. Okay. So jangan cuba lupa resepi ada Kak Ayah sertakan dan like serta subscribe Kak Ayah punya channel. Okay, bye.